Kelantan tak boleh buat projek, tak boleh selesai masalah air. Tak boleh. Kelantan tak boleh selesai masalah air disebabkan persekutuan tidak membantu. Salah tu Tok Guru. Lihat kembali laporan audit dan Tuan Ibrahim Tuan Man sendiri mengakui bahawasanya kerajaan persekutuan RMK ke-8, RMK ke-9 1 bilion lebih diberikan kepada Kelantan untuk menyelesaikan masalah air. Bukan disekat, bukan dizalimi Tok Guru. Tapi mudah berhenti. Kewajipan kerajaan pusat kena beri. Tapi buat main-main. Kelantan dalam keadaan kesusahan. Sejak bila pula Tok Guru, air ini menjadi kewajipan kerajaan persekutuan? Kerana mengikut perundangan dan perlembagaan, hak hakiki dan kewajipan menguruskan air terletak dalam bidang kuasa kerajaan negeri. Jika kerajaan persekutuan tak bantu pun tak bersalah, tak menjadi satu kesalahan pun. Jika kerajaan persekutuan bantu, alhamdulillah. Tetapi pada hakikat yang sebenar, Kelantan banyak dibantu oleh persekutuan tetapi dinafikan sendiri oleh pemimpin-pemimpin yang kononnya kuat beragama tetapi menipu rakyat. Meretas lagi, tak selesai masalah, nak meretas lagi. Kita baru tolong, bah tolong untuk jatuhkan PH. Bah ajak orang satu, orang UMNO yang keluar daripada UMNO buat Parti Bersatu masuk PS, kemudian lawan pilihan raya, kita orang PAH diajak juga masuk PS, kita tak ikut. Menang PS, kita pujuk orang Bersatu. PAH pujuk orang Bersatu keluar, pujuk orang UMNO ikut sama, jatuh PS, jadi kerajaan Perikatan Nasional kita tubuh. Mengikut pengakuan Tok Guru sebentar tadi, jelas bahawasanya PAS yang menjadi dalang ataupun orang tengah yang menjatuhkan kerajaan Pakatan Harapan dan membentuk kerajaan tebu atap. Oh, kalau begitu, yang tebuk pintu belakang, yang tebuk atap ini berpunca daripada PAS. Bukan daripada UMNO, bukan daripada Bersatu, bukan daripada parti-parti lain. Ikut pengakuan Tok Guru, PAS yang menjadi punca jatuhnya kerajaan Pakatan Harapan. Bahayanya Tok Guru. Kenapa Tok Guru buat begitu? Kerajaan mandat rakyat, Tok Guru sanggup menghancurkan kerajaan yang mendapat mandat rakyat semata-mata Tok Guru nak berkuasa. Banyak orang mari pujuk saya. Macam-macam pihak daripada tinggi-tinggi, serendah-rendah mari pujuk saya. Gabunglah dengan Barisan Nasional ni. Saya kata fikir-fikir dulu lah. Saya sebenarnya keliru. Siapa yang mengajak Tok Guru? Yang saya nampak, yang dimaklumkan di dada-dada akhbar, Tok Guru yang bersungguh-sungguh untuk mengajak UMNO, Tok Guru yang bersungguh-sungguh mengajak parti lain. Bukan parti lain yang mengajak Tok Guru. Tok Guru, takkan Tok Guru nak menipu ke? Ada alim dia tak boleh baca politik. Saya boleh baca politik kerana saya mengaji politik. Ada yang alim dia tak baca politik. Saya baca politik. Dia baca kitab saja. Politik kita kena baca. Dan kita kena sedar. Jika benar Tok Guru alim dalam politik dan Tok Guru boleh baca politik kerana Tok Guru belajar politik, kenapa Tok Guru terhege-hege mencari parti lain untuk bersama dengan PAS?